jumpa. Tapi persembahannya tak ubah. Semua boleh masuk. First kali tadi nampak terkejut. Helicat masuk. Tahu lah siapa dia. Helmi dah. 12 tahun lebih dah. Proven. Tak berubah sejak dulu. Cuba saksikan lainnya. Tuan rasa sebab tadi perkara-perkara bintang-bintang lagi. Bintang. Alhamdulillah. Maha. Ni maha. Terima kasih kepada Helmi kerana banyak membantu kami lah. InsyaAllah. So insyaAllah kalau ada rezeki kita. Ada niat tu bang? 20%. Tunai kan? Tak apa lah berapa-apa. Okay. Koncat. Mestilah sudah B2B mesti kemuncat lah. Tuan-tuan, kalau anda nak mencari pengacara MC fun, MC yang ceria sambil MC tu sambil menjalankan event you, menghiburkan berbagai bahasa pula, Melayu, Cina, lagu India, Hindustan, Punjabi, Jepun, Korea, Arab, all in package, cari saya. Helmi Kimi, A to Z, guarantee happy. 017-676-9897. Website www.helmigimmick. Hashtag Helmigimmick pun senang lah. Okay, cari saya. Money back guarantee. Okay.